Saudara Zaid, boleh bagi pandangan sedikit mengenai saranan oleh Ketua Pengarah Jasa Guang Zagashi supaya Tan Sri Muhyiddin diheret ke PAC untuk memberi pendedahan penuh mengenai skandal NFC. NFC punya kes PAC. Oh, pasal apa nak bawa PAC? Kan lebih baik tubuh saja Suruhanjaya Siasatan Diraja. Ni pelan raya dah dekat. Ni satu, kalau tubuh Suruhanjaya Siasatan Diraja, dia boleh pandu, okay? Dia boleh pandu Suruhanjaya itu untuk menunjukkan bahawa Tan Sri Muhyiddin turut mentedarah duit NFC. Itu lagi baik. Tak payah buang masa tubuh bawa ke PAC ni buat apa. Dan lagi satu, benda ni berlaku ketika Pak Lah Badawi jadi Perdana Menteri dan Menteri Kewangan. Duit tak lalu melalui Tan Sri Muhyiddin pun. Tapi apa pun, kalau tubuh Suruhanjaya Siasatan Diraja, dia baik dengan Perdana Menteri, okay? Dia boleh bisik dengan Perdana Menteri. Soal lidah kontot tu tak timbul. Tapi cakap jangan pelat. Cakap betul-betul depan Perdana Menteri. Cadang kepada Perdana Menteri. Nanti Perdana Menteri pun kata, terror Puan Zakasi. Ini cadangan yang terbaik. Cadangan yang boleh menggemparkan seluruh dunia. Ya? Pandu anggota Suruhanjaya Siasatan Diraja ni tadi supaya mendapati Tan Sri Muhyiddin turut mentedarah duit tu. Bukan Syarizat je balon duit tu. Bukan keluarga dia je balon. Tan Sri Muhyiddin juga turut balon duit tu. Ya? Nah, itu lagi baik. PAC ni semua pada saya ini kerja buang masa lah. Pada Fuad kalau nak bagi cadangan tu biar ada akal sikit lah. Kalau bodoh pun jangan tunjuk kat orang, tak elok.